negara kita sekarang berada dalam satu keadaan yang cukup gawat satu keadaan krisis yang begitu mendalam kita menghadapi krisis politik kita menghadapi krisis ekonomi kita menghadapi krisis kepimpinan inilah cabaran yang ada di Malaysia pada hari ini di bawah pentadbiran Datuk Seri Najib Bin Tun Razak Itulah realiti yang kita ada Dalam 2-3 hari ini keadaan begitu gampang Semalam tentulah insiden persidangan Dewan Undangan Negeri Perak Yang berlaku dengan penuh kacau bila Kacau bila yang tidak akan timbul Sekiranya kerajaan UMNO Barisan Nasional Tidak merampas kerajaan yang telah sah dipilih oleh rakyat Perak pada 8 Mac 2008 Sekiranya Kerajaan UMNO menghormati perkara tersebut Sekiranya Kerajaan UMNO bersedia Untuk Mengadakan pilihan raya Di peringkat negeri Selepas mereka Mendapatkan 3 orang Katak lompat untuk keluar Daripada Pakatan Rakyat Situasi yang memalukan Dalam sejarah negara kita ini Tidak akan berlaku belum pernah berlaku tuan-tuan dan puan-puan. Kita sekarang macam sebuah negara Afrika demokrasi dia. Kalau dulu kita boleh gelak tengok kat Thailand, tengok kat Indonesia, tengok kat negara-negara lain sekarang situasi yang sama berlaku di Malaysia. Di mana kita tengok semalam ada dua speaker dalam dewan. Speaker kita duduk di atas nak pergi ke toilet pun tak boleh. Sebab kalau pergi toilet yang satu lagi ambil macam budak-budak. Tuan-tuan dan puan-puan Itu realiti Sekiranya mereka bubar Bertanding dalam pilihan raya Bertanding dah puas-puas Buatlah apa dalam pilihan raya Itu mereka menang Situasi tersebut tidak akan timbul Orang Pakatan Rakyat boleh menerima Tetapi hari ini rakyat tidak dapat menerima Kerana mereka merasakan Kerajaan yang telah mereka pilih Kerajaan yang telah mereka meletakkan harapan dan kepercayaan mereka Telah dicuri dengan cara yang cukup cekat Situasi ini tidak selesai tuan-tuan dan puan-puan. Kes mahkamah masih lagi berjalan. Zamri, kalau ikut apa yang dimaukan oleh UMNO Barisan Nasional, oleh Najib Tun Razak, kes ini sudah selesai. Hari ini atau semalam, Zamri boleh masuk ke dalam Dewan Negara Negeri sebagai sebuah menteri besar tanpa sebarang pertikaian. Tetapi keadaan tersebut tidak berlaku. Sebaliknya Zamri masuk dengan penuh tanda-tanya. Legitimasi dia tak ada. Tak ada legitimasi Buat apa nama menteri besar Kalau rakyat di bawah Orang ramai di bawah tidak dapat menerima beliau Itu merupakan realiti Apa yang berlaku di Perak semalam Tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan dan -tuan. Tuan -tuan -tuan, Ini nak menceritakan bagaimana tahap Demokrasi negara kita Yang berada semakin dahsyat Semakin serius Sejak Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri Kerana apa? kerana dia lah yang merupakan kepala kepada insiden di Perak untuk merampas kerajaan Perak. Kerana apa? Kerana dia naik menjadi Perdana Menteri dengan penuh tanda tanya. Orang tak dapat terima tuan-tuan dan puan-puan. Semalam nak menceritakan tentang insiden lebih lucu lagi bagaimana sampai polis kata haram pakai baju kala hitam. Kalau pakai baju kala hitam, di pekarangan Uh, dewan Undangan Negeri Perak boleh kena tangkap Itu kenyataan yang nak dibuat oleh ketua polis Sampai begitu sekali Lebih dahsyat lagi semalam ada sebuah perhimpunan Untuk membantah insiden di Perak Dan tangkapan yang dilakukan kepada saudara Wong Ching Huan Yang merupakan antara penggerak kempen Pakai baju hitam pada 7 hari bulan Mei yang beliau telah ditangkap dua hari lepas maka semalam diadakan satu perhimpunan solidariti di balai polis Brickfields kerana beliau dibawa ke di sana semalam ada datang berada di sana 15 orang saya pun kebetulan tak dapat pergi kalau saya pergi pun mungkin kena tangkap jadi semalam ada 15 orang yang pakai baju hitam sebenarnya beberapa ratus orang lah tapi 15 orang yang ditangkap mereka memakai baju hitam datang 5 orang peguam Termasuk ada beberapa orang yang kata muda keadilan Ada lima orang peguam hadir Untuk membela mereka Sebagaimana hak mana-mana orang kena tahan Ada peguam boleh bela mereka Ini hak yang termaktub Di dalam perlembagaan kita Dalam prosedur jenayah dan sebagainya Tidak ada persoalan Datang lima peguam ini Mereka ditangkap juga Kerana aku kata peguam ini berhimpun secara harap Apa nak jadi tuan-tuan dan puan-puan Peguam datang nak bela klien peguam pun kena tangkap. Peguam memanglah pakai kot hitam, takkan ada alasan, alasan pakai kot hitam pun nak tangkap. Kau tak, Haji Bakir pun kena tangkap malam ni. Peguam ni pun orang nak ditangkap termasuk perempuan, tuan-tuan perempuan. Ada anggota EMK kita yang perempuan, peguam ditangkap sekali. Beberapa orang. Hari ini mereka dibebaskan. Tapi yang nak cerita lucu tak lucunya, 15 orang yang ditangkap memakai baju hitam Polis kata minta siapa yang datang menyambut mereka bawa baju baru sebab baju mereka akan ditahan di balai polis Big Fields. Jadi ini tuan-tuan dan puan-puan, tubuh dia dah bebas tetapi baju dia terpenjara. Bukan roh dia bebas, jasad dia terpenjara tetapi jasad dah bebas, baju terpenjara. Inilah apa yang kita tengok berlaku dalam satu Malaysia di bawah Najib Tun Razak, tuan-tuan dan puan Hari ini, tuan-tuan dan puan saya tahu kita mungkin sedia maklum. Kita diberitahu 13 orang tahanan ISA, termasuk 3 orang tahanan Hindrah, termasuk YB Manoharan, ada di Kota Alam Shah. Dan juga saya percaya tahanan daripada Darul Islam dan uh, Jemaah Islamiah dibebaskan hari ini ada saya kira-kira ada kira 10 atau ada orang lagi yang masih tinggal di dalam camp, camp Kamuntik dibebaskan, dikabarkan akan dibebaskan secara rasminya pada hari Isnin minggu depan kita sambut baik keputusan untuk membebaskan YB Manohara tapi kita jangan ada seorang kata tadi reporter telefon saya saya keluar masjid, dia telefon dia kata dah tahu ke berita terbaru apa komen YB? Saya pun tak apa faham. Saya kata berita terbaru Berita pembebasan YB Manohara. Takkan YB tak tahu? Saya kata saya semangat maaf. Memanglah saya tak tahu. Dia tanya saya, jadi saya, dia kata tak tak berterima kasihkah kita kepada Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein dan Datuk Seri Najib Tun Razak kerana membebaskan tahanan-tahanan ISA ini. Saya kata kita sambut baik langkah untuk membebaskan tahanan-tahanan ISA. Tapi kita harus ingat pertama kali pun tahanan-tahanan ini tak patut ditahan di bawah ISA. Mereka ini bebas sepatutnya. Hak mereka. Hak anak isteri mereka untuk bersama mereka. Hak rakyat yang telah memilih wali manuharan untuk mendapatkan dia. Bukan sekarang daripada awal lagi. Kalau mereka ini ada apa-apa kesalahan. Kalau mereka ini ada apa-apa jenayah. Dakwa mereka dalam mahkamah terbuka sambut baik tuan-tuan dan puan-puan -tuan. tapi sampai hari akta keselamatan dalam negeri ISA ini dimansuhkan kita tidak boleh berhenti kita tidak boleh berdiam saya harap kita terus rakyat terus menunjukkan kematangan yang telah ditunjukkan selama ini kita jangan tertipu dengan gula-gula Amno -gula barisan nasional 2004 dulu kalau kita ingat macam-macam paklah janji siap jadi imam lagi tuan-tuan dan puan-puan -tuan. Presiden UMNO pertama yang jadi Semayang Dengan slogan yang pelbagai dan sebagainya Dengan janji yang pelbagai Tetapi kita tengok Bagaimana sumpah rakyat memberikan sokongan yang begitu kuat sekalipun UMNO Barisan Nasional masih lagi gagal melakukan perubahan. Kerana apa? Kerana selama ini mereka mendapat keuntungan daripada sistem yang sedia ada. Mereka dan keluarga mereka dan rakan-rakan mereka mendapat laba daripada sistem yang sedia ada. Jadi saya pasti Walaupun Najib Tun Razak hari ini cuba sedikit sebanyak melakukan perubahan, kita tengok sebagaimana berlaku di Perak, sebagaimana berlaku di Brickfield semalam, sebagaimana berlaku pelbagai lagi dengan kes-kes judi dan sebagainya. Sebenarnya UMNO Barisan Nasional tidak berubah.